Sebab biar kita pun dah biasa dengar orang kata kalau TV balik-balik orang kaya bercinta dengan orang miskin, cerita situ bla bla bla. So saya cakap okay, why not kita buat satu konsep yang memang apa yang terjadi. Ilham buat drama yang terbaru-terbaru ni semua pun daripada based on member punya reality, based on saya sendiri pun pernah hadap. Orang kita ni kan memang suka lain drama. Tak kisahlah drama TV ke atau drama yang ditayangkan di platform digital ke, pasti akan ada sambutan. Macam personaliti media sosial dikenali sebagai Nas Kenyang, dia pun selalu juga buat konten drama yang disiarkan menerusi akaun TikTok miliknya. Sampai ada orang kata drama yang Nas buat lagi baik daripada drama di TV. Eh, betul ke tu Nas? Kalau ada yang komen kata lagi better daripada RPM ke, lagi better daripada TV, daripada Astro ke apa benda, saya ucapkan Alhamdulillah. Tapi pada pandangan mata saya yang menulis skrip, saya tengok lebih kurang aja. Cuma bezanya apa yang kita orang cuba sampaikan adalah saya cuba dekat dengan realiti. And then memang member punya cerita, sebab orang bercerita dengan kita, sebab kita dengar kita macam okay, kita ambil cerita dia jadikan drama. Dan ada juga yang saya ambil daripada inspirasi pengalaman saya sendiri lah. So pada saya bila buat konten tu, kalau benda tu memang pernah berlaku dekat orang ataupun dekat kita sendiri, kita adaptasikan dalam bentuk drama, penyampaian kita tu bukan jadi lagi ikhlas. Ada macam itu. So bila jadi lagi ikhlas tu, that's why dekat dengan jiwa ataupun mata penonton. Kalau yang kata tadi lebih apa better daripada TV, saya no comment. Tapi saya anggap tu saya punya award lah, mini award untuk saya. Macam wow, aku boleh buat something yang lagi boleh kata sama level dengan TV. Saya pun tak expect sebab kita buat for fun je. Pokok pangkalnya benda ni rezeki lah. Boleh kata rezeki lah, sebab saya tulis skrip tu random and then tak ada, jujur cakap lah, study tu ada tapi tak adalah study terlampau yang study setiap filem, setiap drama untuk kita buat drama. Tak ada. Saya just apa yang bermain kat kepala saya tulis. Dan bila benda tu mendapat impak yang komen yang kata macam lagi better daripada TV ke apa, dan bandingkan saya dengan arah lain, saya rasa macam Alhamdulillah lah buat saya. Saya rasa macam okay. Saya tak kata saya selebel dengan orang, cuma mungkin benda tu akan boost saya punya semangat untuk buat lagi better. Sebab saya still letak saya bawah. Saya tak ada saya nak letak saya sama level dengan pengarah ke apa, tak ada. Saya anggap saya ni still newbie, still nerd, still macam fresh lagi dalam bidang ni. Cuma saya buat konten dah lama. Kalau orang samakan dengan pengarah-pengarah lain, benda tu rezeki lah. Boleh kata rezeki lah. Tipu tak ada, ada. Saya teringin jugalah nak ambil. Tapi saya fikir kita ada kenalan-kenalan yang memang ada orang yang pakar bahagian kamera, ada yang pakar bahagian menulis skrip, ada yang pakar bahagian colouring and so on. So benda tu saya rasa akan datang, saya akan cuba mendekatkan diri dengan kenalan-kenalan yang ada ilmu-ilmu bahagian tu untuk saya improvekan lagi saya punya skills dalam buat konten saya lah. Sebab saya ada lagi kelemahan-kelemahan yang masih belum touch up. Cuma mungkin kelebihan saya ataupun nak kata bakat dia tak bakat, tapi apa yang saya boleh buat sekarang cuma menulis skrip, mencipta sebuah konten. Tapi dari segi lain like colouring ke, angle kamera, even equipment pun masih banyak kekurangan lagi dari side kami. Okay, kita bagi contoh kalau video pendek lah. Kalau video pendek, 30 saat pertama orang dah ngantuk, maknanya awak gagal. So sama macam filem. Filem pun kalau 10 minit pertama awak gagal buat penonton terbeliak ataupun penonton tergelak ke apa, kat situ saya dah gagal. So Syamsul Yusof dengan Syafiq Yusof punya filem, so far semua yang saya tengok, dia akan buatkan saya bila saya tengok tu, okay, saya nak tunggu apa next, apa next, apa next, apa next, apa next, sampai habis. Sampai kalau kencing tu pun sanggup tahan. So dua tu lah, Syafiq Yusof dengan Syamsul Yusof. Benda ni sama macam kehidupan, ada jatuh, ada bangun. But saya diajar satu benda dengan prinsip yang jangan berhenti mengejar mimpi. So, untuk semua konten kita, kadang kita ada yang view kita sedap, ada musim view kita slow, ada musim view kita naik balik. Macam kita nak kekalkan momentum adalah buat perubahan dalam konten. Kalau kita tak mampu nak ubah jalan cerita, ubah pelakon ke, ubah apa ke. Soalan awak ni actually sama dengan saya banggalah benda ni, sebab one of top content creator Malaysia which is Ryan Bakri pun ada tanya saya soalan yang sama, macam nak kekal maintain. Saya cakap saya tak pandang pun, saya tak rasa pun saya maintain. Tapi kalau daripada pandangan orang lain nampak benda tu maintain, Alhamdulillah. Macam mana cara saya kekalkan maintain? Saya cuma tambah pelakon yang baru ataupun wajah yang baru. Cari yang boleh ada energi yang sama macam kita dalam konten, yang suka berlakon, yang memang pecah depan kamera, tak fake, tak kayu, tak berlakon, tak malu-malu depan kamera. And yang paling penting sekali, apa yang kita nak deliver dalam konten tu. It's not about nama seseorang, it's about konten apa yang awak nak sampaikan yang kena dengan jiwa orang. And bila penyampaian awak tu ikhlas, orang rasa benda tu, orang akan share sebab relate dengan orang. Tapi kalau penyampaian awak tu, awak bukan nak kata tak ikhlas, dia tak relate, awak tak pernah rasa pun tu. So macam mana how awak nak rasa ketika awak berlakon, ketika awak menulis, awak tak rasa benda tu. Macam itu.